Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Asmida Arifin dalam berita 3 dimensi Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan AILIT. Yang Berhormat Adam Adli Abdul Halim, Timbalan Menteri Belia dan Sukan berkesempatan hadir bagi merasmikan Simposium Kemahiran ILKBS tahun 2023 atau Skill 2023 di Kajang, Selangor bertemakan latihan kemahiran memacu daya saing inklusiviti belia. Skill 2023 bertujuan untuk memberi pendedahan dan kesedaran kepada tenaga pengajar ILKBS, industri dan agensi serta komuniti mengenai peluang latihan kemahiran dan potensi laluan kerjaya khusus untuk golongan inklusiviti belia autism dan belia berkeperluan khas. Menurut Yang Berhormat Adam Adli, Kementerian Belia dan Sukan KBS telah melaksanakan program latihan kemahiran inklusiviti belia autism dan berkeperluan khas sejak 2018 dengan kerjasama Persatuan Autism Kebangsaan Malaysia. Tambah beliau, KBS akan terus memberikan komitmen memperkasakan golongan inklusiviti belia autism dan belia berkeperluan khas melalui latihan kemahiran TVET sekaligus mampu membantu dan menyokong penjanaan ekonomi belia minoriti. Turut hadir bersama-sama di majlis berkenaan ialah Yang Berusaha Puan Ramona Muhammad Razali, Timbalan Ketua Setiausaha Strategik KBS, dan Yang Berusaha Encik Syahrul Afendi Baharudin, Pengarah Kemahiran Bahagian Pembangunan Kemahiran Belia. AILIT menerusi kluster kepimpinan dengan kerjasama Kem Wawasan Negara Kundasang Sabah dan Angkatan Belia MFLS ABM Sabah telah melaksanakan Karnival Kepimpinan Alumni MFLS bertempat di Pusat Kebudayaan Rumpun Bajau Sama Sabah, Kampung Lok Batik, Tuaran Sabah. Menurut Yang Berusaha Dr. Haji Hanafi Haji Harun, Timbalan Ketua Pengarah Kecemerlangan AILIT, karnival ini bertujuan untuk memberi kefahaman dan kesedaran mengenai kepimpinan altruistik dan sekaligus menanam semangat kesukarelawanan dalam kalangan peserta. Tambah beliau, pelbagai pengisian telah disediakan dengan menekankan tiga elemen utama iaitu menolong, mengeratkan hubungan dan menyampaikan perkhidmatan. Seramai 616 orang peserta yang terdiri daripada pelbagai kaum hadir bagi mengikuti dan menjayakan karnival ini dengan menyertai pelbagai aktiviti yang disediakan sepanjang karnival ini berlangsung. Karnival ini turut dijayakan dengan kerjasama dari pelbagai agensi kerajaan, ketua-ketua kampung dan penduduk setempat serta agensi-agensi awam sekitar daerah Tuaran Sabah seperti Pejabat Daerah Tuaran, Jabatan Kesihatan Negeri Sabah Daerah Tuaran, PDRM Tuaran, Jabatan Penerangan Tuaran, Pejabat Pendidikan Tuaran, Jabatan Bomba dan Penyelamat Daerah Tuaran dan sebagainya. Konvensyen Literasi Kewangan Belia atau Youth Financial Literacy YFL Kebangsaan tahun 2023 yang telah dilaksanakan oleh AILIT dengan kolaborasi bersama-sama Universiti Teknologi MARA UiTM merupakan inisiatif ke arah mewujudkan belia yang mempunyai advokasi literasi kewangan yang tinggi. Pelbagai pengisian yang telah diketengahkan semasa pelaksanaan konvensyen berkenaan termasuklah pengisian berbentuk forum dengan tajuk Penipuan Kewangan yang menampilkan Yang Berusaha Encik Kamarul Rozman Nordin, Penolong Penguasa Besar Suruhanjaya Security Malaysia, dan ASP Nur Sharina Muhammad Amin, Pegawai Penyiasat Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Polis Diraja Malaysia. Menurut Encik Kamarul, penipuan pelaburan merupakan salah satu sindiket penipuan kewangan yang kerap menjadi tajuk utama akhbar. Justeru perancangan dan kesedaran mengenai ilmu kewangan perlu ditingkatkan dalam kalangan masyarakat agar dapat terselamat daripada menjadi mangsa penipuan skamer. Menurut ASP Nur Sharina pula, statistik sindiket penjenayah cyber di Malaysia berada pada tahap yang begitu membimbangkan dengan pelbagai taktik untuk memperdaya mangsa. Oleh yang demikian, beliau menasihatkan golongan belia khususnya agar sentiasa berwaspada apabila menggunakan platform dan aplikasi atas talian. Semoga forum sebegini berupaya meningkatkan pengetahuan dan mengelakkan mereka daripada terjebak menjadi mangsa penipuan skema yang akhirnya boleh mengakibatkan muflis.
Baiklah saudara, sebelum berakhir, tahukah anda program kesukarelawanan belia antarabangsa MyCorps diwujudkan hasil daripada makmal transformasi pembangunan belia dan diinspirasikan melalui program Peace Corps USA dan disesuaikan dengan dasar belia Malaysia. Sekian untuk perkongsian pada hari ini. Temui kami 3 kali seminggu pada hari Isnin, Rabu dan Jumaat jam 3 petang dengan 3 berita penting hanya di Berita 3 Dimensi. Terus ikuti kami di pelbagai platform media sosial dan portal rasmi iLead di www.iLead.gov.my. Saya Asmida Arifin. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.